Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Takiyuddin ganti Ismail Sabri beri penerangan pelaksanaan darurat. Berita sepenuhnya. Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang Datuk Seri Takiyuddin Hassan akan menggantikan timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob untuk membuat penerangan mengenai pelaksanaan darurat yang dijadwal berlangsung pada Isnin ini. Perkara itu dimaklumkan timbalan Speaker Dewan Rakyat Datuk Muhammad Rashid Hasnon dalam mesyuarat khas Dewan Rakyat di sini pada Isnin. Ahli yang berhormat, saya ingin memaklumkan kertas maklumat yang telah diedarkan di atas meja ahli berhormat menyatakan bahwa Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Parlimen dan Undang-Undang akan memberikan penerangan berkenaan pelaksanaan darurat pada Isnin 2 Ogos, katanya. Muhammad Rashid ketika membuat pemakluman itu bagaimanapun tidak memberi penjelasan berhubung perubahan tersebut. Mengikut aturan urusan mesyuarat AUM Dewan Rakyat bagi mesyuarat khas penggal ketiga Parlimen ke-14 hari yang diedar pada Sabtu, penerangan mengenai pelaksanaan akan dibuat Ismail yang juga Menteri Pertahanan. Sementara itu, dalam perkembangan lain, Muhammad Rashid turut menyeru semua ahli Parlimen agar sentiasa mematuhi SOP persidangan Parlimen. Jelasnya ini kerana pegawai pungut kuasa berada di sekitar kompleks Parlimen sepanjang mesyuarat khas itu berlangsung. Berita daripada Sinar Harian. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.